Hi, Billy Bob. Hi. Bingkai gambar saya dah rosak. Jangan risau, Paddlepop boleh tolong. Nak tahu apa yang Paddlepop boleh tolong? Teruskan bersama kami dalam rancangan Ciripedia. Ciripedia lebih meriah bersama Paddlepop Young Builders. Kita nak kita semula stick aiskrim ni kan? Betul. Tahu tak? Kita semula bahan kayu ini dapat mengelakkan banjir kilat. Macam mana boleh banjir? Penebangan dan pembalakan yang begitu meluas, terutamanya di tanah tinggi, adalah satu sebab utama mengapa hujan yang lebat boleh menyebabkan banjir besar. Paddlepop akan menggantikan bingkai gambar yang rosak ini kepada bingkai yang baru dengan menggunakan stick aiskrim ini. Ha, jom kita mulakan. Jom. Bahan-bahan yang ada untuk membuat bingkai ni ialah warna air, berus warna, stik aiskrim dan beberapa stik yang telah dipotong. Macam ni. Kecil-kecil je. Macam ni. Boleh kita mulakan? Boleh. Okey. Sabar. Kita mulakan dengan warna dulu. Tanpa membuang masa lagi, kita akan buat bingkai gambar kita. Kita akan gam bingkai gambar. Okay. Sini. Kami. Ha, dah siap dah bingkai gambar kita. Handsome tak saya? Handsome lah. Kawan-kawan yang dekat rumah tu, jangan lupa cuba tau. Jumpa lagi dalam rancangan Ciripedia.